60 minit permainan di Larkin ketika ini. Dudukan masih lagi 0-0 tanpa sebarang jaringan. Sekali lagi dan kad kuning yang kedua untuk Zahra Azri. Jadi kad merah dilayangkan kepada pemain muda ini. Minit yang ke-60. Dia mendapat layangan kad kuning yang kedua. Ini satu kekurangan yang pastinya terkesan untuk Felda United. Mereka perlu bertahan dan ketika ini Stanley berbaki 30 minit permainan, mereka terpaksa beraksi dengan 10 pemain. Ya, nampaknya kad kuning pertama beliau memang sah. Bagi saya apabila beliau membuat terjahan pada separuh masa pertama, ya, lewat. Bukan tiada niat tapi lewat. Tapi mungkin sebagai seorang pemain yang bagi saya muda, bijak untuk membesarkan badan dan juga segala yang dilakukan beliau pada malam ini telah memastikan beliau kemas. Ini Thiago yang akan mengambil sepakat ini dan kad kuning dilayangkan kepada Thiago. Kerana memperlambatkan permainan. Dan terus dibantah oleh pemain-pemain Felda. Saya merasakan apa yang hendak dikatakan oleh Thiago Junior kepada pengadil adalah kerana kecederaan Nur Azlan Razali pada bahagian hamstring, beliau tidak boleh mengambil tendangan ini. Apabila itu berlaku, beliau mengambil tanggungjawab untuk mengambil tendangan ini. Adakah dia Thiago dengan kad kuning yang kedua ataupun direct red card ataupun bagaimana? Saya rasa Thiago baru dapat kad kuning yang pertama ataupun sebentar tadi adalah direct red. Kita masih lagi menanti keputusan daripada adil. Direct red card kepada Thiago. Mungkin Stanley lebih arif Stanley situasi ini. Yang saya tidak pasti bagaimana ia boleh menjadi kad merah direct untuk satu kelewatan. Agak terkejut kerana apa yang berlaku adalah sekali lagi saya kembali kecederaan Nur Azlan di bahagian hamstring mungkin tidak membenarkan beliau untuk menyepak. Dan mungkin apa yang boleh dikatakan oleh pengadil kepada Thiago lah untuk memastikan ini kerana ini adalah kali ini. Jadi Adin Azman juga dilayangkan kad kuning kedua, bermakna dia akan dilayangkan kad merah Stanley. Semakin panas insiden di Larkin malam ini. Ya, kerana reaksi beliau selepas Gonzalo Cabrera menjaringkan gol, saya masih memerlukan confirmation kerana kalau anda kembali kepada Gonzalo Cabrera, beliau bijak ya, beliau mengangkat bola sebelum beliau menyudahkan bola dalam kawasan yang begitu ketat, sukar untuk Nur Azlan Razali. Jadi Stanley, tiga pemain Felda dilayangkan kad merah. Ya, itu adalah confirmation ya, Adil Azman yang melulu ke pengadil selepas Gonzalo Cabrera menjaringkan gol ya, kerana mungkin frustration melihat Thiago Junior mendapat kad merah pada malam ini. Dalam masa itu bagi saya kualiti daripada Gonzalo Cabrera dalam kawasan yang ketat ya untuk menyudahkan adalah kebijaksanaan sendiri beliau. Jadi ketika ini Felda beraksi dengan 8 pemain.